Baik, kumpulan pertama pelajar Malaysia yang dibawa pulang dari Riau, Indonesia akibat jerebu selamat tiba di tanah air. Dan ketibaan 47 pelajar itu disambut Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik. Kumpulan berkenaan tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA2 tengah hari tadi. Menurut Dr. Mazli, mereka merupakan sebahagian daripada 300 pelajar Malaysia yang menuntut di Pekan Riau dan Jambi. Kumpulan kedua, pelajar Malaysia seramai 31 orang pula tiba pada sebelah petang. Tapi ada juga pelajar yang memilih untuk pergi ke Jakarta kerana kesukaran visa. Sebab kalau mereka masuk ke sini nak pergi semula, jadi mereka memilih untuk dievakuasi ke Jakarta dahulu. Dalam pada itu, Timbalan Menteri Luar Datuk Marzuki Yahya mengucapkan terima kasih kepada kerajaan Indonesia yang membantu dalam proses evakuasi terbabit. Pelajar-pelajar yang tidak mendapat kitas, iaitu kad apa ni tinggal sementara, jadi kerajaan Indonesia telah membantu untuk memindahkan mereka ke Malaysia Hall di Jakarta. Semua pelajar berkenaan hanya akan dibenar kembali ke Indonesia untuk meneruskan pengajian sebaik keadaan kembali pulih.